Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, daripada Perdana Menteri Malaysia, Ismail Sabri Yaakob menerusi laman FB rasmi Ismail Sabri Yaakob. Demikian kenyataan, saya telah mengumumkan beberapa berita baik mengenai projek perumahan rakyat pada program Walkabout saya di PPR Seri Perak, Sentul, Kuala Lumpur hari ini. Kerajaan mengambil berat isu paling besar di PPR yaitu masalah lift rosak. Isu ini perlu dipandang serius kerana tanpa lift yang berfungsi dengan baik, kehidupan penduduk PPR pastinya lebih terbeban. Oleh itu, kerajaan melalui DBKL memperuntukkan sebanyak 120 juta ringgit Malaysia bagi menukar lift lama kepada yang baru di kesemua 67 PPR seluruh Kuala Lumpur. Kerajaan melalui Kementerian Kewangan menerusi program pemerkasa juga telah meluluskan RM 15 juta bagi menaik taraf taman permainan kanak-kanak, longkang, saluran air, kaki lima pejalan kaki, gelanggang futsal dan lain-lain kemudahan di semua PPR di seluruh Kuala Lumpur termasuk PPR Seri Perak. Proses penukaran lift dijangka bermula tahun hadapan dan dijangka siap dalam tempo 2 tahun. Semoga selepas ini isu lift rosak yang menyusahkan kehidupan penduduk di PPR tidak lagi berulang. Keluarga Malaysia bekerja bersama rakyat. Demikian kenyataan terkini daripada Perdana Menteri Malaysia Ismail Sabri Yaakob.